Guess the animal names in biscuit packets. Zebra. Wrong. Giraffe. Wrong. Duck. Wrong. Cat. Wrong. Bag. Wrong. Duck. Wrong. Lion. Wrong. Fox. Wrong. Duck. Wrong. Horse. Wrong. Elephant. Wrong. Giraffe. Wrong. Cow. Wrong. Buffalo. Wrong. Donkey. Wrong. Fox. Wrong. Lion. Wrong. Animal. Wrong. Elephant. Wrong. Tiger. Wrong. Tiger. Wrong. Cat. Wrong. Kitty cat. Wrong. Dog. Wrong. Zebra. Wrong. Horse. Wrong. Zebra. Wrong. Giraffe. Wrong. Elephant. Wrong. Lion. Wrong. Horse. Wrong. Elephant. Wrong. Chilpuli. Wrong. Cat. Wrong. Kitty cat. Wrong. Dog. Wrong. Ox. Wrong. Fox. Wrong. Dog. Wrong. Hat. Wrong. ये लीपी बचे एंटी एलिफेंट. Wrong. Four. Dog. Wrong. Buffalo. Wrong. Dog. Wrong. Elephant. Wrong. Tiger. Car. Wrong. Tiger. Wrong. Leopard. Wrong. Tiger. Wrong. Giraffe. Wrong. Buffalo. Wrong. Cheetah. Wrong. Dog. Wrong. Goat. Wrong. Lion. Wrong. Cow. Wrong. Cat. Wrong. Kitty. Bag. Wrong. Dog. Wrong. Rabbit. Wrong. Rabbit. Wrong. Lion. Wrong. Tiger. Wrong. Zebra. Wrong. Dog. Wrong. Wolf. Wrong. Buffalo. Wrong. Pig. Rats. Wrong. Barbado. Wrong. Barbado. Wrong. Big. Right.